Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Okay, welcome back to my channel. Hari ni baik sikit. Hari ni nak kupas isu tentang mandi wajib. Hai, Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, hari ni saya nak share tentang mandi wajib ataupun mandi junub lah. Okay, you all pun mesti tahu, tapi just untuk share pada sesiapa-siapa yang nak belajar balik ataupun nak tahu lebih lanjut tentang mandi junub ataupun mandi wajib lah. First thing first, kita nak kena tahu kenapa kita perlu mandi wajib ataupun bila kita perlu mandi wajib. Kita perlu mandi wajib jika kita baru habis period ke untuk wanita kan, baru habis period ataupun baru lepas bersalin darah nifas tu, bila dah kering pun kita kena mandi wajib. Dan juga orang yang bukan Islam, non-Muslim, baru nak masuk Islam pun kena mandi wajib. Keluar air mani lah sama ada sengaja ataupun tidak. Okey, keluar air mani sengaja ataupun tidak, ataupun bermimpi ataupun tidak sengaja lah, pun kena mandi wajib. Okey, period tadi. Lepas tu baru lepas bersalin. Lepas tu apa? Baru masuk Islam. Dan juga mimpi lah, kalau kita bermimpi lah. Oh, sebelum tu, harap-harap semua you all yang menonton video ni boleh share video ni kepada anak-anak yang baru uzur, baru period ke kan, ataupun baru akil baligh. Boleh sharekan video ni kepada mereka sebab sangat bagus. Info-info yang saya akan share sekejap lagi sangat bagus untuk orang-orang yang belum tahu tentang mandi wajib. Mandi wajib ni adalah benda yang wajib. Nama pun wajib. Okay, mandi wajib, mandi junub ni adalah satu ini memang wajib lah dibuat. Pasal kalau kita tak mandi wajib, kita tak boleh tunaikan solat lah. Kita tak boleh mendirikan solat, kita tak boleh pegang Quran, kita tak boleh buat haji, tak boleh buat umrah. So okay, memang sangat penting kita panggil back to basic lah. Apa-apa pun benda yang wajib tu mesti dibuat dengan sempurna. Okay.
sahaja perkongsian pada video kali ini. Boleh share banyak-banyak video ni kepada yang memerlukan, okey, kepada anak ataupun pada grup-grup. Saya rasa ramai yang ingin tahu cara yang sebenar untuk mandi wajib, okey. Semoga video ini sangat bermanfaat pada you all semua. Hopefully you all boleh like and comment video apa lagi yang nak saya kongsikan kepada you all semua. Boleh like, share, and siapa yang belum subscribe, hopefully boleh subscribe video saya. Okay, terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye.